sampai telur pun punya harga mahal. Chicken wing pun mahal. Kepak ayam pun mahal, telur ayam, sayur pun mahal. People are drowning in life. Cost of goods increasing. Some people can't afford. There were times when they brought money only 20 ringgit, they can buy all sorts of things. Dan memberi tepukan selepas pelancaran parti ini dilaksanakan. Kita Yang Mohd Datuk untuk meletakkan tangan Yang Mohd Datuk di atas pelancaran itu tadi. Teruskan lagi dengan majlis penyampaian cenderahati yang akan disampaikan oleh yang berwakil Tuan Haji Suhaimi bin Said, Chief Coordinator Johor, kepada Yang Berhormat Datuk Seri Safi Afdal Presiden. 那每一位我们看到很多真正的过来他们也知道怎么样来开始呢